Shalom saudaraku yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Renungan harian kita hari ini diambil daripada Matius pasal 21 ayat 13. Saya bacakan di sini. Ada tertulis, rumahku akan disebut rumah doa, tetapi kamu menjadikannya sarang penyamun. Inilah Injil Kristus. Saudara, kalau kita fikir, renungkan betul-betul ayat ini, rasanya ada sesuatu kekeliruan kalau kita tidak membaca juga ayat ke-12, yaitu Yesus masuk ke bait Allah dan di kawasan itu, ya, di bait Allah itu banyaklah penjual-penjual, pedagang-pedagang burung merpati dan sebagainya lah, ya. Termasuklah penukar-penukar uang asing, dan Yesus sendiri menunggang tebalikan, ya. Yesus memang sangat marah, dia tunggang tebalikan tempat-tempat mereka berniaga itu, ya, meja-meja mereka itu. Oke. Adakah dengan maksud ini Yesus melarang orang berniaga di bait Allah ataupun di rumah-rumah ibadat? Nah, ini yang kita perlu pikirkan betul-betul, ya. Adakah Yesus melarang orang berniaga di kawasan rumah ibadat? Nah, ini adalah suatu persoalan yang harus kita bincang, bahaskan bersama dalam renungan ini. Ya. Oke, kita kembali kepada ayat ke-13 itu. Rumahku disebut rumah doa, ya. Tetapi kamu menjadikannya sarang penyamun. Dalam bahasa aslinya dikatakan di situ gua pencuri dan penyamun, perompak, seperti itu, ya. Nah, kita kena lihat di situ. Kamu menjadikannya sarang penyamun. Jadi aktiviti di situ, kalau kita lihat di dalam ayat ini, dalam peristiwa ini, aktiviti di situ berniaga, tetapi cara melaksanakan perniagaan itu penuh dengan penipuan. Bagaimana cara mencuri duit pelanggan itu? Bagaimana cara peniaga itu mencuri duit pelanggan itu, merompak pelanggan itu? Nah, itu yang sebenarnya Tuhan Yesus tidak suka, tidak mau. Sudahlah kau berada di kawasan rumah ibadat, sebagai contohlah sekarang di kawasan gereja. Selepas itu kau buat lagi satu perniagaanmu itu yang kau gunakan sebagai tempat kau mencuri, merompak kau punya pelanggan. Nah, di situ yang Yesus maksudkan. Ya. Yesus maksudkan begitu. Artinya di situ memang kau boleh berniaga. Kan? Kau boleh berniaga, tapi jangan mempunyai hati seperti seorang pencuri, hati seperti seorang perompak, hati seorang penipu. Nah, itu sebenarnya yang Yesus maksudkan di situ. Tapi kamu menjadikannya sarang penyamun, itu dalam terjemahannya. Tapi kalau di dalam bahasa aslinya itu, kamu menjadikannya gua tempat mencuri dan merompak. Kalau kita buat terjemahan bebas seperti itulah. Itulah saudara. Jadi sebagai seorang Kristen, kalau saudara diberi peluang untuk berniaga di kawasan gereja,
pastikan saudara mempunyai pengetahuan bagaimana caranya meletakkan harga. Dia ada formulanya sendiri, ada pricing formulanya itu. Jadi kepada saya, ini cadangan pribadi lah kan. Ada keperluan pihak gereja mungkin untuk mengajar, untuk memberikan pengetahuan kepada peniaga-peniaga yang berminat untuk berniaga di kawasan gereja, supaya mereka mempunyai panduan-panduan bagaimana cara meletakkan harga, supaya jangan ada aktiviti merompak, mencuri, menipu. Di situ saudara. Kalau tidak, itulah mungkin si peniaga walaupun dia sudah beberapa puluh tahun berniaga, dia akan mengatakan, saya tidak tahu tentang itu. Sebab dia sudah terbiasa mencuri, merompak, menipu. Ya. Orang Kristen bukan saja harus melakukan satu formula, membuat belajar satu formula yang membuatkan dia tidak melanggar firman Tuhan ini. Ya. Sama ada kau berniaga di kawasan gereja ataupun di luar daripada gereja itu, maksud saya memang sudah ada perniagaan beberapa cawangan seperti itu kita perlu berwaspada, berhati-hati. Saudara mungkin akan kaya, tapi saudara akan menghadapi banyak sekali masalah. Sebab kenapa? Sebab daripada cara meletakkan harga di dalam perniagaan saudara itu, dalam barang-barang saudara, mungkin saudara berniaga secara runci dan sebagainya. Itu, ya, kita kena melihat semuanya itu, kita kena belajar semuanya itu, peraturan-peraturan. Apalagi dalam zaman-zaman yang sekarang ini. Kita mau kasih naik harga gula, bagaimana caranya? Minta semua pegadai-pegadai suruhkan gula dulu. Selepas beberapa bulan begitu, baru kita kasih keluar, tapi kita sudah naikkan harga. Dengan alasan kita memang susah cari gula. Seperti itu kadang-kadang. Itu juga adalah satu cara menipu, merompak. Ya. Jadi orang Kristen tidak seharusnya berbuat seperti itu. Karena jujur. Kalau saudara berniaga secara jujur, Tuhan akan memberkati saudara. Inilah yang terjadi kepada satu Ayub. Keduanya Salomo. Bayangkan Salomo apabila Tuhan mengangkat dia menjadi raja. Bukan calang-calang. Pemimpin dari luar negara melawat kepada dia dan macam-macam. Ya. Berkat yang Salomo terima. Cuma saja yang membuatkan dia sedikit goncang adalah karena kebetulan pula dia handsome orangnya, maka dia jatuh karena perempuan. Bayangkan saja gondiknya berapa, istrinya berapa. Tidak perlulah saya sebut di sini, saudara. Nah, kembali kepada perbincangan kita tadi, renungan kita tadi, itulah. Kita diperbolehkan berniaga. Orang Kristen diperbolehkan berniaga. Tetapi berhati-hatilah di dalam memberikan harga kepada barang-barang niaga saudara. Sebagai contoh, saudara mungkin menjual minuman. Ya. Sebagai contohlah saudara jual tea ice. Ya, tea ice, lemon tea ice. Ya. Lemon harganya berapa? Ice harganya berapa? Tea harganya berapa? Lepas itu air itu harganya berapa? Kemudian gulanya, pemanisnya itu harganya berapa?
kemudian saudara punya kos pengangkutan ataupun sebagainya lah kan. Selepas itu mungkin sebagai gaji, upah saudara itu di situ, kemudian berapa persen yang saudara tambah untuk keuntungan. Seperti itu. Jadi daripada semua kos itu kita boleh nampak sudah, kita boleh tahu sudah saudara, bahwa harga satu minuman lemon tea ice itu mungkin harganya ada dalam 4 ringgit saja. Dalam 4 ringgit. Ya. Termasuklah kos-kos itu semua. Termasuklah beberapa persen untung saudara. Sepatutnya 4 ringgit. Tapi saudara menjualnya sampai 6 ringgit. Gelas besar itu 6 ringgit ke 8 ringgit. Bayangkan itu. Saudara tanpa sadar, saudara telah merompak pelanggan saudara. Saudara telah menipu pelanggan saudara. Ini yang tidak dikehendaki oleh Tuhan Yesus. Firman itu mengatakan seperti itu. Ya. Jadi saudaraku, saudara yang terkasih, saudara boleh berniaga sama ada di luar kawasan gereja ataupun di kawasan gereja, seperti yang kadang-kadang kalau ada aktiviti-aktiviti rohani, aktiviti-aktiviti gereja, maka pihak gereja membenarkan orang berniaga di kawasannya itu, saudara kena perhatikan, kena hati-hati. Ya, kena hati-hati. Jangan sekali-kali ya menjadi perompak. Apalagi kalau menjadikan kawasan itu karaoke ataupun tempat minum-minuman keras. Itu pun sebenarnya memang tidak boleh lah. Tapi pihak gereja sedia maklum dan memang itu tidak ada. Tetapi harga itu saudara, kita kena hati-hati. Ya, kita kena hati-hati. Jadi saya pikir itu saja. Berniagalah seturut dengan firman Tuhan. Belajar pricing formula ataupun cara meletakkan harga sesuai dengan firman Tuhan. Kalau saudara ragu-ragu dengan cara itu, mintalah pihak gereja bagaimana cara meletakkan harga mengikut firman Tuhan. Seperti itulah. Ya, kalau pihak gereja tidak tahu, saya percaya ada orang Kristen yang sudah berjaya di dalam perniagaan dia, mintalah buatlah satu kursus ataupun satu seminar ataupun satu bingkil. Supaya kita tidak terjerat dengan perniagaan kita sendiri itu. Kelemahan-kelemahan kita. Saya pikir itu saja saudaraku. Saya percaya Roh Kudus daripada Yahweh kita akan memimpin mata hati saudara untuk mengetahui lebih dalam lagi cara-cara perniagaan yang terhindar daripada penipuan, perompakan, dan mencuri hak milik pelanggan itu sendiri. Tuhan Yesus memberkati. Amin.